Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dalam channel Aida Emma Sebelah TV. Okay, video kali ni saya nak pilih, mungkin nak pilih lah, saya nak cari 3 complete killer. Maknanya 3 orang killer dalam Malaysia yang betul-betul, orang kata memang betul-betul perfect. Banyak orang killer-killer yang perfect. Kita cari 3 orang je. Kalau kita nak cari 5 orang, ada lagi belakang-belakang dia, ada lagi yang perfect killer, banyak lagi ada. Tapi kita pilih 3 orang je. Water atas sekali. Kita pilih 3 orang sahaja dah. Okey, sebelum saya awak sama tengok video ni, siapa-siapa belum subscribe channel saya, boleh subscribe channel saya. Nanti kita akan buat kontes untuk dapat baju free dalam live ID saya. Okey, let's go. Okey, mesti saya awak tak sabar nak tahu siapa 3 nama hok saya nak pilih ni je. Okey. Nama yang ketiga, complete killer dalam Malaysia adalah Aizat Nordin daripada Johor Degrees. Okey, Aizat Nordin ni dia berumur 22 tahun, berasal daripada Johor. Dia bekas sekolah SSTMI. Bagi saya, Aizat Nordin ni boleh dikatakan complete killer sebab dia punya football memang boleh dikatakan baik lah, memang A lah orang kata. Sebab football dia kaki, bohong memang orang kata hidup lah. Kalau dah ada tempat takraw ni, orang panggil hidup. Football kaki dia hidup, bohong dia hidup. Lepas tu satu lagi, Aizat Nordin ni dia agresif. Dia macam laju sikit. Dia follow, dia cepat follow bola. Macam ada tengah-tengah sila ni dia tunggu bola kan. Macam Aizat Nordin ni dia cari bola, dia agresif lah. Dia cepat. Lagi satu, dia tak milih bola. Dia macam kalau pilih setting bola jauh-jauh, dia boleh bantu tolong lah maknanya. Sebab tu lah kita boleh royak dia complete killer. Maknanya killer perfect lah maknanya. Aizat Nordin ni memang salah satu killer terbaik ada di Malaysia ni. Boleh dikata kayak gitu lah. Dia punya blocking, dia boleh cari blocking. Dia boleh follow killer, dia boleh cari lah blocking. Kalau set awak tengok perasaan dia main rekod, dia memang agresif. Lepas tu football dia kalau tekun tembok dia payah kata, susah nak boleh poin kalau bagi dekat dia. Maknanya memang susah nak dapat poin kalau sebih dia. Sebab itulah dia dipilih untuk 3 killer perfect dalam Malaysia. Dia punya, dia memang perfect lah. Maknanya memang boleh dikatakan A lah semua sekali. Pukulan dia, support dia, blocking, ni agresif dia lagi. Maknanya memang Aizat Nordin ni boleh dikatakan killer perfect. Lagi next killer pula, Afifuddin Razali daripada APM. Dia berasal daripada Kelantan. Dia berumur 29 tahun, rasa tahun ni dia berasa. Okey, Afifuddin Razali ni bagi saya memang dia cukup lekat belakang dah Afifuddin. Memang dia orang kata kalau ada grade ABC nak bagi dia, memang orang bagi grade A dah kata Afifuddin Razali. Kalau tak siap awak perasa, dia punya pukulnya kata tak payah, awak kata di basket dia tu tak ada lah dari Malaysia ni. Terang saja awak cari dari Malaysia, siapa lagi pukul macam Afifuddin Razali ni? Tak ada, memang payah untuk cari macam Afifuddin Razali ni. Dia punya pukulan boleh dikatakan memang padu lah, padu, power, memang semua dapat kat dia lah. Kalau laju, power semua ni kan, memang boleh kat dia lah Afifuddin ni. Daripada segi, kalau feeder setting jauh sikit-sikit, memang dia boleh pukul bola. Bukan setakat sikit lah, kalau dekat bulat tekun servis tu pun dia boleh pukul lagi Afifuddin Razali ni. Memang dia ada kebolehan untuk pukulan padu dengan laju gitu lah. Memang power lah dia pukul. Okey, kelebihan Afifuddin daripada segi pukulan, football dia, blocking dia sama juga dengan Aizat Nordin. Dia memang blocking dia, dia boleh cari. Lepas tu daripada segi football dia, setting bola dia boleh setting bola sendiri. Maknanya dalam Malaysia ni banyak lagi killer hok kata perfect dekat Malaysia, tapi kita pilih 3 yang terbaik. 3 hok terbaik, hok perfect. Banyak lagi killer lain tapi kita hanya pilih 3 orang sahaja. Okey, Afifuddin memang bagi pendapat saya lah kan, memang dia kata kalau boleh main dia ni memang sedap lah. Kalau dia bawa siapa-siapa tu memang sedap. Sebab dia boleh pukul, dia boleh pukul bola bersih. Kalau dalam takraw ni bersih ni maknanya setting lah mana-mana, dia akan pukul bola. Tu lah masuk kalau bersih ni takraw. Kalau saya awak ada pendapat saya awak sendiri, saya awak boleh komen je dekat bawah tu 3 nama bagi pendapat saya awak. Okey, kita pergi kepada next killer pula. Okey, bagi killer hok ni pula pelik sikit orang kata.
rasa dia ada pakai bahagia rasa. Okey, nama dia Azlan alias daripada KL Thunder. Dia berasal daripada Perak, kan? Tak silap saya lah. Dia berasal daripada Perak. Umur dia 26 tahun. Okey. Azlan alias ni pula, dia orang kata dia ada variasi popular dia. Dia boleh dia ada banyak buah. Kalau saya awak nak belajar dengan dia, saya awak boleh cek dalam IG dia lah, tanya dia macam mana buku bola pun. Bagi saya, main Azlan Aliyah ni memang boleh dikatakan sebagai grade A lah. Kira memang dia tak pilih bola tu. Saya tingkat mana memang dia pukul je. Lepas tu Azlan Aliyah ni dia ada variasi pukul dia. Dia boleh letak sana bola, letak sini, dia boleh buat. Dia ada buah dia belajar daripada siapa, saya tak tahu lah kan. Dia ada buah tu. Memang payah untuk kila dapat ke buah jenis pukul tepi sana sini ke, memang susah lah. Azlan Aliyah ni saya rasa dia ada pakar bahagia rasa Azlan Aliyah ni, sebab dia punya pukulan memang susah orang nak tackle pula dia. Walaupun bola jauh, kita payah nak tackle pula dia. Ada pakar bahagia ke Azlan? Okay. Haa, tu saya gurau aja. Okey. Daripada segi blocking dia pula, dia timing dia betul. Timing Azlan Aliyah ni dia memang boleh dikatakan perfect timing lah. Maknanya dia boleh follow dah kilo blocking. Dia blocking tak tinggi sangat. Cuma dia timing dia betul dengan orang pukul bola. Daripada segi football dia pula, kalau dalam Malaysia ni memang dapat kat dia lah. Football Azlan Aliyah ni memang boleh dikatakan memang akhir dapat dekat dia football. Daripada segi football bagus memang dapat kat dia. Azlan Aliyah ni juga salah satu kilo hok dikeruni oleh Thailand juga lah. Sebab dia lawan Thailand mesti fight lah kan. Dia ada bakat dia sendiri, dia ada cara dia sendiri Azlan Aliyah. Saya kenal dia memang dia ada semua tu. Setakat ni dah untuk 3 nama saya pilih untuk complete killer. 3 nama untuk complete killer saya pilih dalam Malaysia sahajalah saya pilih. Ramai lagi killer-killer yang lain yang sana complete semua memang banyak lagi. Cuma saya pilih 3 orang je. Mungkin next video saya akan pilih lagi untuk 5 orang ke berapa orang lah. Itulah kan. Video kali ni saya pilih 3 orang sahaja untuk complete skiller. Okey, kalau saya awak suka video ni boleh like, share and komen video ni. Siapa-siapa belum subscribe channel Idea Aiman Sebelah TV, saya awak boleh subscribe channel Idea Aiman Sebelah TV. Nanti saya akan buat banyak lagi video untuk saya awak tengok. Ataupun saya awak boleh juga komen dekat bawah nak suruh saya buat video macam mana apa semua. Saya awak boleh komen bawah, saya akan tengok dan saya akan buat video untuk sesi awak tengok. Okey, last sekali saya harap sesi awak berada dalam keadaan sehat di musim-musim COVID ni. Jaga SOP semua. Kalau mana-mana bekerja semua, video molek sebab musim COVID ni bahaya, okey. Ni je untuk video saya pada kali ni. Kita jumpa di video akan datang. Okey, bye.